Oke okay guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bahagia dan semestinya salam final Manchester United versus Villarreal tonight guys. Okay, so bukan tonight jugalah, macam pagi ni pukul 3 macam tu. Okay, so ni untuk SBC. Yes, ramai player-player yang agak OP, tapi dia punya mission tu memang very hard sikit lah. Kita kena call ramai player, so saya tak buat sangat lah. Okay. So, korang boleh lihat untuk kali ni mereka kita ada 5 star saja. Okay, ada gold pack sebanyak 2. And then, satu premium gold packs. And then, 2 UCL common player dan UCL rare player lah. Okay. So, saya akan cuba untuk draw dahulu dekat UCL common player dahulu guys. Alright. Kita lihat dahulu. Gua guarantee a UEFA Champions League. So, play mana yang lain akan dapat. Yeah. Biasa saja. Okay, so first opening pack dapat Frio Lair daripada Atalanta. Passing pace dia 67, agak rendah guys lajuan dia. So, maybe saya akan dapat simpan je. Okay. So, yang tu untuk first. So, yang ni untuk second. UCL rare player. Okay, harap dapat player-player. Bukan player-player lah. Player yang saya belum dapat lagi. Dan player apa tu? Alright guys. Adakah Modric guys? Bukan Chelsea. Kovacic. Okay. 83 boleh tahan lah. Okay. Modric ni bukan macam Modric. Alright, so korang boleh lihat kenapa tak keluar yang untuk orang lalu tu. So yang tu keluar kalau dia punya rating 85 ke atas lah. Okay, dapat Kovacic ni boleh tahan lah. Sebab tak sebab saya tak tahu lagi dapat ke dia dapat ke tidak dia. Okay, kita just confirm item saja. Alright. Okay. So, ada dua kat sini. Saya akan cuba untuk opening gold pack dahulu. Yang ada Erling Haaland dan juga Joao Felix. Okay, kita buka yang Erling Haaland dahulu. Alright, siapakah dia? Tolonglah lepas ni dia akan keluar bendera macam tadi. Okay, ambil kau, Samaris. Okay. Pace 55. Apa dia ni, main bola ke? Tak ada lari ke guys? Seru sangat. Okay. So korang boleh lihat lah dekat sini ada saya dapat Samaris, Chiquinho and dia and Karaka. Okay. So position center midfielder kepada center attacking midfielder, boleh tukar powerhouse pada dua defense and passing. Maybe saya akan letakkan di defensive midfielder ataupun pertahanan. And then ada stadium tema Lutzli. Okay, so 12 saja boleh tahan. Okay, tak ada lah OP sangat. Tapi teruskan. Yang kedua, yang keempat, gold packs. Tolonglah keluar yang bendera yang lepas ni. Okay. Aduh guys, sama je guys. Alvarado. Who are you? Okay, agak rendah guys. And korang boleh lihat lah yang mana saya dapat Alvarado Zainadin. Oh, dia punya nama dah macam Zainadin Zidane dah. Zainadin, okay. Al-Ghazali. Alright, so yang biasa position modify daripada right back ke right wing back dan juga right wing kepada right midfielder. And ada satu jersey of RSC Anderlecht and satu bola dapat free select brilliant super TB 1A Pro League. Okay. Huh. Tak ada lopi sangat, so maybe I don't know. Kita teruskan untuk last but not least premium gold packs terakhir 5 guys. Alright. Lepet Everton. Okay, dapat Jimmy lah. Boleh tahan lah. Adalah juga seorang yang
happy juga untuk Everton. So nice, very nice. Okay, saya akan nice, boleh tahan lah. Alright, so korang boleh lihat dekat sini mana ada Digny, Mario Gaspar, Roberto. Okay, untuk ni main dekat Everton Premier League. So, dia kita boleh ke main screen, maybe akan naik lah lepas ni. Okay, position modify, left wing pada left midfielder and then left forward pada left wing. Okay, satu word foot dan the function untuk goal song. Alright. So, ini yang untuk saya dapat. Just, I think, biasa saja tak adalah dapat player-player yang OP. Okay, so yang ni boleh je nak draw. Tapi saya rasa sebab premium goal player patch macam tadi lah. Okay, korang boleh lihat mana dia 3 res, 12 goal. So, untuk kali ni, maybe saya cakap yang player yang OP yang saya dapat adalah Digny and then Kovacic. Okay, so ini dia team yang saya buat untuk main. Okay, so dah dapat left back tadi, maybe saya akan tukarkan. Okay, kita testing dahulu. Lokelso, saya tukar dengan Digny. Now kita testing untuk chemistry. Alright, so yes, naik, korang boleh lihat. Very nice sebab dia Premier League dashboard. Untuk satu team ni banyak yang play daripada Premier League. Okay, so 100, nice, very nice, very nice guys. Okay, so one information maybe ada antara anda semua yang tak tahu, yang mana FIFA ni dia bukan macam PES lah, yang mana untuk dapatkan chemistry yang penuh ni, kita perlu untuk satu team ni, orang kata chemistry yang sama lah macam, so korang boleh lihat satu team ni dia penuh dengan player-player daripada Premier League. And then kalau macam national dia sama, macam Premier League mana French, first ni akan naik lah. Okay, so alhamdulillah chemistry naik. So maybe untuk pertahanan dah dapat daya ni. Okay, dah tu sikit. So kita testing yang untuk tadi dapat Kovacic tadi. Mana dia dah ke 93. Alright. So, Premier League juga. Okay, jatuh lah. Walaupun dia Premier League, tapi dia akan ikut yang untuk yang lama apa ni, chemistry yang lain. Okay. Tapi tak apalah, saya letakkan dekat simpanan saja. Okay. So, guys. Sini saja untuk video kali ni. Good luck untuk malam ni. Manchester United, of course. Tak kisah menang tipis ke menang banyak ke. Tolonglah menang, guys. Okay, sebab dah lama dah MU ni, tak orang kata tak julang piala. Okay, tolonglah menang. Okay, pukul 3 tak selesai. Okay, so itu sahaja daripada saya, Farfaran. Saya minta maaf kalau ada tersalah silap kata, tersasul bahasa, tersalah informasi. Saya minta maaf. Yang baik itu datang daripada Allah SWT, dan yang buruk itu, jujur saya kata, datang daripada silap saya sendiri. Okay, guys, so thank you guys for watching my video. Thank you very much. Jumpa lagi next video, insyaAllah, bersama saya, Farid Farhan.